Yes. Jangan, aku dah jumpa tapi I'm still in dekat scene. Pokimak dia macam belon cute saya sini Pokimak ni. Dia macam bat mix with tikus mix with like rat mix with bat mix with a motherfucker tu. Okay, dah. Boleh masuk, dah masuk. Pokimak anak. Saya so aku susah. Aku pakai Gilisu. Nak set SOS. Ha. You're weak to fire, motherfucker. Ah, dude. Eh, dia buat orang ngantuk eh. This motherfucker can make people sleep eh. Oh, dia pun tidur. He make me fall asleep. And he also fall asleep. What the fuck? Lang. Cepat masuk. Dia dah tidur ni. Dekat 5 ah. Oh, look at this motherfucker sleeping. So cute. So motherfucking cute. Hello. Oh shit, I missed. Oi, siul lah. What the fuck? Hey, another asshole is attacking me. Run. Oh, she didn't know. It's not away. It's over here. No, don't jump. Climb. Ah, oh, you fucking... Abang kata orang, dia kata dia monster dia first kita lawan. Yang bodoh-bodoh ni dah boleh butuhkan abang. Tiba-tiba dia menibuk lawan aku saya. Fresh pun lah. Yep. Tak payah lawan dia. Malas tak payah. Di situ entertain. Yang lain tu sudah lah. Sudah lain pun. Time to fight this motherfucker. Hi, asshole. Aha! I blind him. Steep line. Saya kalau lawan di sini tak boleh menang eh.
my god, aku try heal myself. This fucker is irritating. Fuck off. Don't come near me like you asshole. Oh, don't come near him. He has the fucking wind power bullshit. Fuck off! Oh my god! Eating Sandy. No. Whoa! Kau tengok dia aim aku. What the fuck? I mean. Yeah. Path broken. Yeah. Hey, bastard, son. Screw. But what are they? Don't care. Where are they? It's me. You could follow this guy. Whoa! Bastard bodoh ni. Yes take that, you fucking asshole. You dating asshole. Limping ini eh. Come here. Climb. Dah lompat lah. Area 5. Go down.
Wah, boleh lompat tinggi gila tak mati pula si dia ni. Tu. Oh, ni ada ni. Aku tak nampak tadi. Dragonite. Oh, new item. Kimak tinggi gila siap dia lompat. Ulang. Betul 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 dah tukar dah, dah tukar. He change diri. Okay. He went to underground lah passage. The another way to go is mana sih ni? Kita ikut ni, kita ikut ni. Follow the fucking the insect. Mana? Can ban lah kebun apa? Ada kat sini. Lari lagi. Tak, dah, jangan. Tengok dia pergi mana dulu. Wait. Dia masih, he's still flying. Let. Come back. Aduh, aku dah kena. Nice work lah. Ini siang macam Shell. Just came in, get the reward. Tak tolong. Yalah. Should be able to. Eh, ada benda ni, benda ni. Kasih mak. Oh, red item for seafood. What the fuck? Quest completed. Yeah, give me that 4,000. Kadiam. Asya, pala bus. Wow, isak tak kuasa aku. Okay, I just have to save money ya. Macam cibai ya. Kau dah complete ke kan?
ride down to the Rotten Vale? Now is the time. Aku pergi to Rotten Vale. Ay, sama-sama dapat complete. Eh, bagus lah. Bagus juga lah kau ada Negri Sword tu. At least kau boleh put the additional pressure. Dengan kau ada fire damage kan. Kerana tu berapa lah damage kau? 700 lah. Itu, yang kat tengah tu, yang perempuan tu tengah duduk. Flip Master is the girl inside the headquarter, the new headquarter one. Report to the Veil. Yes. Aku tengah loading. Senang kata, kau join kat aku lah. No, we are in the same lobby. Same lobby pula, same server. But sadly, ini lain sikit lah. Oh, kau kena tengok kat scene dulu lah. Kau just report to Veil je. Report je, ni kalau monster, dia kasih kau kat scene. Hey, over there. What do you think? Very well. The Great Gyros. This will definitely complicate setting up camp. I know. Catch! Ooh, dapat free material. Phew. When in doubt. Burn them out. Nak tengok kat sini. To the Gyros. Hey partner. That bastard sia. Never give us the what's it called? The thing. Oh, ni kita kena buat seorang dulu. Points. By the way, you know kan, kau boleh, you can make apa, you can eat by letting them pay the points, not the money, so you can save up. Aku ada 5,000 lebih. Keep some real quick. Boost my power. This one is expedition kena SOS lah. Okay. Rotten Vale. Kimak, benda ni macam rabat saya.